Okay. Berapa tu pakcik tiket? You ada nak 17 ke? Wow. UG Sus bibir tebal orang asli. Zuzik abang buli beruang sus. Sus. Kawan apis manusia paling blur. Apis? Ya. Ah, bagi kau apis. Abang Rafa sus hantu kopek. Astaga. Macam-macam Nia sus dengan negro. Lawan Nemo macam Miro. Nemo paling ontot. Astaga Aziz. Depan anak comel. Anak India. Harik puting lepeh. Rasa apis kaki wanita. Aduh. Samosa delegasi. Abdul hantu tetek. Nabil virgin lobos. Amir Gatot ontot lobos. Lobos. Ni bagi kat Rafa tu dia. Nah, yang ni. Dah. Dah.